daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi kata kaifa an'am. Satu hari Nabi di depan sahabat semua, Nabi kata, macam mana saya nak berseronok? Macam mana saya nak bergembira? Wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna, sedangkan malaikat Israfil yang kerja dia nak tiup sangkakala itu sudah meletakkan sangkakala di mulut dia. Ni 1400 tahun dulu. 1400 tahun dulu Nabi kata, macam mana hampa ingat aku ni nak berseronok, aku ni nak bersuka, sedangkan Tuhan dah bagi tahu dekat aku, kata malaikat Israfil yang tugasnya nak cup sangkakala ni, dia dah letak dah sangkakala di mulut dia. Maknanya kiamat ni at any time boleh jadi. Kalau kiamat boleh jadi bila-bila masa, hampa expect kata aku nak berseronok macam mana? Nabi kata, wastama'al idna mata yu'maru bin nafkhi fayanfukh. Dia kata malaikat ni duk tunggu izin daripada Allah Subhanahu wa taala suruh dia cup sangkakala. Allah suruh saja dia akan cup. Faka'anna dhalika thaqul'at ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi kata lagu tu, sahabat-sahabat ni rasa berat hati, rasa takut, rasa susah hati. Pasal cara Nabi habaq tu, makna kiamat ni anytime boleh jadi. Cara Nabi habaq tu, sahabat jadi takut. Tuan pernah baca hadis cerita pasal Nabi habaq dekat sahabat pasal Dajjal. Nabi duk habaq pasal Dajjal kepada sahabat-sahabat ni dalam satu kebun kurma. Cara Nabi duk cerita pasal Dajjal ni, saat-saat Nabi angkat suara, saat-saat Nabi pelan suara. Saat-saat Nabi angkat suara, saat-saat Nabi pelan suara. Menyebabkan sahabat takut, sahabat rasa macam Dajjal duk main dah kat tepi ni. Ni pula malam ni kita jumpa satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita, kata kiamat sudah dekat. Nabi kata hampa nak suruh aku seronok. Nak seronok apa bendanya? Dia kata malaikat yang nak cup sangkakala dah boh sangkakala di mulut dia. Duk tunggu signal daripada Tuhan aja. Kalau Tuhan kata cup, dia akan cup. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam habaq macam tu, sahabat ni thaqula. Thaqula maksud bahasa berat, bahasa macam within second, within minute, dalam beberapa hari lagi ke, sikit masa lagi kiamat nak jadi, sahabat sudah jadi takut. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lahum, bila Nabi nampak muka sahabat-sahabat ni dia dok mai takut, Nabi kata dekat sahabat-sahabat ni, qulu. Nabi kata tak apa, tapi perbanyakkan sebut di mulut, hasbunallah wa ni'mal wakil, cukuplah bagi kami Allah, dialah sebagai wakil, Tuhan yang melindungi kami. Alallahi tawakkalna, kepada Allah kami bertawakal. Nabi kata kiamat adalah satu benda yang akan jadi, garanti jadi. Bila nak jadi itu bukan urusan kita, bukan kerja kita. Kita kena selalu duk ingat hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup Allah ada, cukup bagi kita.